Salam sejahtera semua, nama saya Christine dan bertemu kembali ke Ekmatuyu Channel di mana saya akan mengajar kamu cara-cara membuat game. So hari ini adalah yang pertama, saya buat overview pertama yaitu game software yang kita pakai. So saya nak tunjukkan apa jenis game yang kita pakai, tak perlu pakai coding. So nama game software tersebut adalah Constructory. Untuk buka Constructory kamu perlu pergi Google dahulu, buka Google Chrome Anda, and then kamu type Constructory. Oke, ini adalah salah satu game making software selain daripada Unity, Game Maker, GDevelop dan sebagainya untuk membuat game. Berbezanya dengan Game Maker dengan Unity ini, Constructor ini dia non-coding. Kamu tidak perlu belajar coding. So nanti itu saya akan tunjukkan sebentar lagi. Tetapi apa yang saya nak bagi tunjuk kamu adalah ini adalah website Constructory. Di sini kamu boleh tengok nanti sendiri, explore apa yang ada dalam apa jenis game yang kamu boleh buat dalam Constructory ini. Okey, dia ada education, nanti kamu boleh explore sendiri apakah Constructor ini, macam mana nak learn, dia secara beginner, fizik dan pelbagai cara macam mana nak publish apps lah. Okey, so ada juga untuk membuat game di Constructory, kamu boleh register secara percuma. Okey, tetapi kalau kamu nak publish game kamu di platform-platform seperti Google Play Store, App Store, Facebook dan pelbagai tempat, kamu perlu subscribe Constructory. So ini bahagian pricing ni. Bila kamu klik, dia ada personal, business dengan education lah. So kalau kamu adalah personal, menggunakan game ini hanya untuk diri kamu sendiri, kamu buat untuk anda dan juga untuk pendapatan, ini adalah sesuai untuk kamu, yaitu personal plan, di mana kamu hanya perlu membayar RM33.99 per month untuk subscription ataupun RM269 per year. Lebih jimat lah mereka kata di sini. So apa yang anda dapat sekiranya kamu subscribe dengan Constructory adalah banyak actually, dan kamu boleh publish beberapa jenis game secara unlimited. Kamu tidak perlu ada kuota kah begitu. So as long as you pay this kind of amount, kamu boleh publish as much as you can dalam game kamu. So maximum event, layer, special effect, create multiplayer game, semua available, unlimited di sini. So banyak jenis. Di sini kamu boleh tengok publishing. Kamu boleh publish di web, desktop, arcade. Construct Arcade adalah di dalam sini juga. Publish di iOS, apps dan di tempat banyak lagi tempat. So sekiranya kamu adalah mula, beginners, disarankan kamu just register for free lah. Tetapi untuk try out this engine, kalau sesuai untuk anda atau tidak. Kalau kamu ikut express workshop ataupun advance workshop dengan kami, kamu kena langgan Constructory ini supaya kamu boleh publish APK kamu, generate APK dan publish di tempat kamu lah. Okey, so itu caranya. Untuk pergi ke software, kamu hanya perlu tekan try now. Tekan try now di website. Untuk free trial, kamu boleh pakai launch now. So basically dia punya nama adalah editor.construct.net ya. Itu adalah nama game software. Di sinilah game software anda. Di sini juga anda boleh tengok, tekan saja preview untuk tengok cara-cara game asas, bagaimana game ini terbentuklah. Alright. So in order untuk kamu buat game asas pertama anda, kamu perlu
kamu boleh pakai free edition pun boleh, tetapi as a guest lah, sebagai tetamu. Okay, so sekiranya kamu register, bila kamu klik register, kamu hanya perlu isi username, password dan email lah, and then agree all this term, and then tekan create account saja. Very straightforward. Tetapi ini saya sudah ada, jadi saya akan tunjukkan kamu perbezaan sekiranya kamu pakai free edition. Apa perbezaan jika kamu register sebagai free account? So sekiranya kamu menggunakan just guest account, kamu tekan view details, kamu boleh nampak dia hanya benarkan kamu untuk buat event sebanyak 25 event sahaja, layers, effect 2 dan 1 wave font. Oke, 25 kan. So kalau bezanya kalau kita login dengan free account, so saya akan guna free account saya. Oke, free account, tekan login. Oke, sekarang dia masih free account, free edition, tetapi yang dengan nama saya, bezanya adalah dia akan bagi kamu extra 40 lah per project, which is kamu boleh buat ada panjang sedikit game Anda dalam sini. Oke, itu bezanya. Oke. So, in order untuk kamu nak start game kamu just tekan new project lah. So, sekarang saya nak bagi kamu tunjuk secara asas bagaimana fungsi-fungsi dalam construct ni. Secara overview. Let's say ini kita buat testing lah ya. Testing game. Okay. So, biarkan dalam bentuk landscape. Maybe saya akan guna 720p. Bagus sedikit, besar sedikit gambar. Start with event sheet, tekan create. So, sekiranya kamu nampak begini bentuknya, maksudnya kamu sudah berjaya masuk ke dalam construct tree lah. Maybe kamu boleh nampak macam, banyaknya apa benda ni semua ni di sebelah-sebelah ni. Jangan risau, saya akan tunjukkan mana part yang penting saja dan asas yang kamu boleh guna untuk testing buat game. So, first of all, kamu boleh kecilkan kita punya gambar di sini, overview. Kamu just klik control di dalam keyboard Anda dan pakai scroll di mouse untuk scroll kasih kecil dan kasih besar lah, macam tu. Okay? So, kalau kamu nampak di sini, ini kita panggil sebagai viewport. Viewport screen di mana di sinilah game Anda bermula. Di bahagian ini, oke? Dan kita boleh tekan play button untuk testing, untuk tengok. Should be blank lah sekarang ni sebab kita belum letak anything character atau apa-apa benda di dalam ni. That's why dia kosong. Oke? Make sure kamu dapat buka play preview ni ya. Kalau kamu tidak dapat buka, kamu boleh rujuk di dalam guides macam mana nak enable pop up bila untuk preview button untuk construct tree. Oke. Saya akan tunjukkan cara-cara nak setkan game Anda. Secara asas dari segi player movement dan bagaimana nak bagi dia gerak. So, dia sangat senang dan kamu tidak perlu coding pun untuk ini. Pertama sekali, untuk masukkan karakter. So, sekarang ni saya tidak sediakan karakter. So, kita boleh create our own character just by clicking, right click, insert new object. So, di sini kita boleh tambah secara general dulu, iaitu sprite. Usually, sprite ni kita boleh kategori sebagai players, character, ataupun objek lah. Apa yang kita nak masukkan. So, kalau kamu nak masukkan objek, character, players, gunakan sprite. Oke, sprite ni kita namakan sebagai player lah. Oke, ini adalah player kita, tekan insert. So, dia akan keluar benda ni, yang tambah ni, just klik saja. And then dia akan keluar animation editor player. So, kita boleh upload gambar karakter kita daripada sini untuk dimasukkan directly, tetapi
Kalau tidak pun kita boleh just lukis saja pun boleh. Jadi sekarang ni saya akan cuba melukis. Tengok dulu kalau berjaya. Saya akan buat satu bulatan maybe. Oh bukan. Tekan back. Bagi dia besar sikit lah nampakan. Maybe. No. Okay, kita bagi 4 segi lah. Okay. Karakter kita 4 segi. And then kita buat maybe eye drop ataupun pencil. Yes, pencil lah. Kita akan guna pencil dan kita tukar warna hitam. Yes, macam ni. Maybe saya akan buat mata, and then secara macam tu. Okay, ini adalah karakter kita lah. Okay, so kita just X kan dia untuk masukkan. So kita ada karakter, maybe kita boleh kecilkan sedikit like this. Ini secara asas ya, untuk bagi kamu faham bagaimana dia nak bergerak. Okay, next bila kita tekan play, tidak ada apa-apa berlaku sebab kita belum setkan behavior kepada karakter kita. So kita perlu setkan behavior dengan cara klik player ni, and then pergi bahagian properties, kita cari bahagian behavior section, tekan behavior, add new behavior, dan maybe kita kasih setkan behaviornya sebagai platformer. Okay, platformer di mana dia boleh berjalan di atas darat. Di atas darat, ya, betul lah. Okay, dalam permukaan solid lah. So, okay, kita tes balik, tekan play. Now, karakter kita jatuh. Kenapa dia jatuh? Sebab dia tidak ada permukaan lain untuk dia berdiri. So, oleh itu kita akan tambah satu karakter, satu darat lah. Right click, insert new object. Kita akan setkan normally, kita akan pakai tile background pun boleh. Kita akan pakai tile background, which is kita punya ground lah, kita setkan. Tekan insert. So, kita klik. And then maybe kita set color a little bit hijau lah, ya kan? Hijau. Then kita ambil color ni. Dan kita just klik macam tu. Okay. So just maybe saya akan conteng sedikit lah. Bagi dia ada color sedikit. Like this. Like this. This. Macam tu. Just apa, and then saya akan susun di sini something macam ni lah. Alright, so bila kita tekan play, kita tekan play, masih juga karakter kita jatuh because kita belum setkan behavior yang ini. So sama juga kita perlu setkan behavior kepada ground kita, set behavior, add new behavior. This time kita pilih behavior sebagai ground adalah solid. Okay, bila kita tekan play, so karakter kamu sudah berada dia satu player dan platformer. So untuk bagi dia bergerak, kamu just tekan arrow dalam keyboard anda lah. So sekarang kita nak bagi karakter kita boleh ada platform yang boleh dia lompat untuk naik. So kita just boleh klik, right click, insert new object. Kamu boleh pilih sprite ataupun I think sprite. And then kamu boleh setkan sprite ni sebagai jump through, yaitu ground yang kita boleh jump lah, kan insert. So kita klik di viewport screen dan maybe kita akan letak warna, biarkan warna ni kita setkan warna hijau dan kita akan setkan maybe polka dot, dapat ke?
bulat. This one. Okay, bagi dia size kecil sikit. Bagi something macam ni. And then tekan X. So, ni kita akan kecilkan. Just tekan Shift dan kecilkan. Okay. So, saya akan besarkan. Jadi, ini kita boleh copy. And then paste. So that dia melekatlah macam ni. Okay. Kita select semua. Ctrl C, Ctrl V untuk copy paste karakter tersebut. Jadi ini kita boleh hantar naik ke atas sini. And then paste lagi di sini. For example lah. Okay. Sekarang ni bila kita tekan play. Kita nak lompat, tak dapat. Sebab, satu, tak cukup tinggi. Kedua, platform ni tidak ada fungsi sebab kita belum setkan behaviornya. So, pertama sekali adalah, kita perlu setkan tekan player ni untuk enable double jump. Kita boleh setkan double jump, kita boleh setkan ketinggian maksimum, gravity, semua ni kita boleh setkan di sini. So, itu yang the best thing about kita punya player lah, kita boleh set. Second thing is kita setkan ground kita, just klik dengan ini dan tekan behavior, add new behavior, dan this time kamu pilih jump through, di mana kamu boleh setkan karakter kamu boleh jump through dalam platform ini. So kita tekan test play. Bila kita klik jump, double jump, yes. Double jump, yes. So, dia boleh masuk sudah. Kan? Itu maksudnya lah. Okay. So, karakter kita sudah boleh berjalan. Sekarang ni, bagaimana nak setkan karakter kita supaya dia boleh bergerak pergi tepi di sebelah tu. Okay. So, first of all, sebelum kita setkan player kita di tepi, sebenarnya kita perlu setkan another thing, iaitu layer at top lah. So, layer at top ni kita setkan sebagai game kita. Alright, kita akan tukar layer kita. This one. Player ni, dia pergi ke tekan player, pergi layer, tukar dia jadi game. So, that ini layer kosong ni kita setkan sebagai background kita lah. Okay, background. Jadi, ini kita boleh setkan panjang. Make sure ya di background ni adalah untuk ground punya layernya adalah background. Layernya adalah game. Dan untuk membolehkan dia berjalan lebih panjang sampai sini, kita akan tekan player ni dan add behavior di bahagian properties, add new behavior, dan select scroll to. Scroll to ni fungsinya adalah seperti kamera, di mana dia hanya akan ikut karakter. Bila kita set ini adalah karakter yang dia akan ikutlah sepanjang masa. So, bila kita tekan play, kamu boleh nampak player tu boleh berjalan sudah. Kamu just setkan di bahagian karakter kamu lah. Macam tu. Nampak? So, itu. Selain itu, kamu juga boleh setkan, contohnya this one, kita copy and then paste kan dia di luar viewport screen. For example, kita boleh setkan pergerakan behavior yang ini juga. Okay, so kita tengok, maybe saya buat satu karakter baru. Okay, right click, insert new object, dan saya akan pilih sprite juga, sprite. This time kita setkan sign vertical. Maksudnya dia akan bergerak secara ups and down lah. Okay, kita klik mana-mana, and then kita tukar color, maybe this one.
and then kita choose dan kita setkan juga color polka dot just untuk bagi dia berbezalah sedikit. Oke, so ini kita boleh kecilkan. So ini kita boleh bawa pergi sini. Make sure dia dalam layer ground ya. Layer ground apabila kita klik ni. Copy, paste, Ctrl C, Ctrl V. Okay. So kita boleh setkan behavior ni supaya dia boleh bergerak. Add behavior, add new behavior, dan kita setkan behavior tersebut adalah sign. Okay. Add, tekan add. So apa yang berlaku dalam di sini adalah dia akan setkan movement horizontal. So for now kita nak setkan dia secara vertical. Kita test dahulu, tengok macam mana pergerakan dia. Tekan play. Kita tengok. Nah, sekarang karakter tu bergerak, boleh naik. Tapi bila kita lompat, tak dapat lompat sebab kita belum setkan behaviornya. So untuk setkan behaviornya, kita boleh tekan ni dan biarkan dia bergerak, dan juga dia boleh jump through. Add new behavior, dia boleh jump through. So setiap ground ni kita boleh setkan behavior yang kita mahu. Itu yang, dan kamu tidak perlu coding seperti yang saya bagi tahu. That's why dia very simple dan bagaimana dia bergerak. Okay, so apa lagi? Saya nak ubah dahulu bahagian ni sebab saya tak nak setkan dia seperti ini. Maybe ini size saya akan adjust kepada 720 so that dia betul-betul sesuai seperti ini saja tingginya. So kita tes balik, play. Okay, testing. Ya, sekarang ni kita punya ground sudah boleh bergerak dan boleh berjalan, lompat. So sama juga, actually kamu boleh setkan behavior. Kita buat satu lagi object, add new object. Kita setkan sprite. Namakan dia sebagai sign horizontal. Insert. Klik. Buat satu karakter baru. This one. Klik. Bagi dia ada polka dot. 1, 2, 3, 1, 2, and then tekan X. Kemudian kita kecilkan dia sedikit. Okay, so bagi dia copy, paste. So ini, and then kita boleh setkan behavior ni. Add behavior, add new behavior. Kita setkan sebagai sign. Add new behavior lagi sebagai jump through. Add new behavior. So this time kita setkan dia movement sebagai horizontal lah. So bila kita tengok play, lompat jalan. So nampak tu dia sedang boleh bergerak macam tu. So itu adalah asas kepada game anda. So another behavior saya akan tunjukkan sebentar lagi. So satu lagi behavior yang selalu yang dipakai, maybe kita boleh buat satu, right click, insert new object, dan kita setkan sprite lagi, dan kita setkan dia sebagai rotate. Okay, tekan insert, tekan klik, dan kita mahu objek tu boleh rotate. Jadi maybe saya akan buat satu bulatan besar, maybe bulatan besar macam ni. Okay, and then saya akan buat satu karakter kecil, mata, and then dia senyum. So kita boleh setkan sebagai sinilah, maybe kita letak sini, contoh lah.
And then kita setkan behavior, add new behavior, dan dia hanya bergerak sebagai rotation. Tekan add. Bila kita tekan play, sekarang ni kita boleh nampak ada karakter extra di sana. Just for dia punya grafik sahaja pun boleh. Itu cara-caranya untuk kamu setkan dia. Bagaimana nak setkan dia boleh bergeraklah. Okay, another things yang kamu boleh letak adalah boxes. So, untuk tambah box, player kita boleh tolak box tersebut. Kita just klik, right click, insert new object, dan kita buat satu objek lagi, sprite. Pilih sprite, tekan box, type box, insert, dan maybe kita klik sinilah. Okay, so kita choose any color. Maybe saya akan pilih color this one, pink. And then saya akan melukis just this is the box lah, for example. Tekan X, and then saya just letak seperti ini. So bila kita tekan play, nothing happen sebab kita belum setkan behavior ni. So untuk setkan behavior supaya dia boleh bergerak, kita perlu setkan boleh ditolak. Tekan add behavior, add new behavior, dan setkan dia not solid tetapi sebagai fisik. Okay, add. So box ni dia akan behaviornya secara fisik. So bila kita tekan play, dia jatuh. Sebab walaupun dia di bahagian permukaan solid, dia perlu ada behavior, ground kita perlu ada behavior solid juga. So kita perlu tekan ground ni, add behavior, add new behavior, kita perlu pilih behavior fisik pula lagi. So that behavior fisik, dan kita akan tekan play balik, kita tengok apa berlaku. Semua jatuh. Reason kenapa dia semua jatuh, because of kita setkan, kita perlu klik ini, immovable means ini tidak bergerak, dan ini biarkan dia bergerak. So bila kita set di atas, kita tekan play, dia akan jatuh di sini sahaja. So sekarang bila kita move karakter kita, tidak ada apa-apa berlaku sebab physic behavior ni dia hanya boleh dengan physic behavior. So kamu perlu setkan karakter kita behavior, add new behavior, tambah juga fungsi fizik. Okay, fizik ni seperti macam gravity lah, di mana kamu boleh setkan di semua sini. Bila kita tekan play balik, kita boleh tolak kita punya box jatuh. Seperti itulah. Okay, so itu contohnya yang kamu boleh guna secara asal. Cara-cara nak test bagaimana guna constructor ini dengan menggunakan behavior sahaja. So kalau kamu nak belajar in details, kamu perlu rujuk setiap video yang telah disediakan di asas, cara-cara nak set, macam mana nak buat player movement secara menggunakan event sheet lah. Okay, ini adalah asas pergerakan, tetapi untuk bagi dia betul-betul menjadi dan hidup karakter Anda, dia perlu ada setkan event sheet di sini. So kamu perlu tengok di video asas dari start dari part 1 sampai part 6 untuk buat game secara dari mula. Okay, so ini adalah asas saja. Thank you for watching. Saya harap ini video overview tentang constructor ini boleh membantu Anda untuk test out di Anda sendiri. Kamu perlu cuba baru kamu tahu sama ada senang atau tidak game ini, game development ini ya. So sekiranya kamu ada apa-apa soalan, kamu boleh tanya kami atau komen di bawah, atau message kami secara personal pun boleh juga ya. So thank you for watching dan stay tuned for another video. Nama saya Christine dan jumpa Anda lagi ya. Thank you.